Dapat kita akan bayar lebihnya yang mau dikasih tahu ini. Mungkin. Ya. Ini nak bagi Adik. Kakusong. Isa nga brush yung ginamit mo. Brush number 8. Naman din yun. Bisa mo. Mas pinaviolet ko doon. B.I. Taka. Taka. V.I.O. Violent. Mati yung violet. Anak. Violet, kuan ang kuan? Ha? Kuan na? In. Violet na.